Wanita warga Taiwan yang diculik kumpulan bersenjata di Pulau Pom Pom Sempurna Sabah masih hidup. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar menjelaskan keyakinan bersandarkan kepada penelitian rakaman perbualan melibatkan penculik berkenaan. Mengulas lanjut, Khalid berkata pegawainya sudah dihantar ke Manila bagi membincangkan mengenai isu berkenaan dengan pihak berkuasa Filipina. We are quite sure that she is safe. She is safe because we had a recording of a conversation with the captors, and my officers are now in Manila to discuss matters with the Philippine authorities. Tambahnya, kerjasama itu dilakukan memandangkan PDRM committed dalam memastikan keselamatan wanita berkenaan. Pada masa sama, beliau sekali lagi menggesa pihak media supaya tidak mendedahkan secara lanjut mengenai identiti mangsa demi keselamatannya. Dalam kejadian 15 November lalu, teman lelaki mangsa yang juga warga Taiwan, Su Limin, 57, ditemui mati dalam sebuah bilik di Pulau Pom Pom dengan dua kesan tembakan di dada. Manakala wanita berkenaan Chang An Wei, 58, diculik pengganas berkenaan dipercayai dari negara jiran.